video. Video. Dah, satu nak? Nah. Paham aku apa yang aku tolong ah? Ke video kin. Oh, ini sambil video. Ambil video. Sari no. Sino play mama. Happy birthday. Nama la fine pin la fine pin kan tu. Mama. Happy birthday. Thank you very much. Selamat po. Selamat, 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 selamat orang. Harapin, harapin. Mahal kita po. Mahal kita. Kalau datang-datang, kau tengah makan.